Majikan perlu memberi peluang kepada bekas banduan untuk bekerja selepas mereka tamat menjalani hukuman. Menteri Sumber Manusia M. Kulasigaran berpandangan ia bagi mengelak golongan berkenaan kembali terjerumus dengan aktiviti negatif sekiranya mereka terus disisih. Beberapa kementerian antaranya Kementerian Belia dan Sukan telah mula memberi penekanan dengan menawarkan pekerjaan dan inisiatif kepada majikan yang menggaji bekas banduan sekaligus mengurangkan kadar pengangguran. Ini satu perkara yang kita perlu ambil kira. Kita pun kekurangan pekerja di negara ini. Kita sekarang full employment hanya 3.3% yang tidak mendapat tidak ada kerja. Full employment is below 4%. So we need workers, and I think you must try or give an helping hand to these the most vulnerable and lost. Otherwise, they will go back to their profession again. Kulasigaran memaklumkannya selepas melancarkan Labour Run and Ride 2019 sempena sambutan Hari Sedunia bagi Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan di Putrajaya. Acara disertai kira-kira 10,000 peserta merangkumi larian sejauh 5 dan 10 kilometer serta kayuhan sejauh 20 dan 40 kilometer bagi mempromosikan gaya hidup sihat dalam kalangan pekerja.